Assalamualaikum anak-anak murid sekalian. Saya Puan Salwani binti Ismail daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Melur. Hari ini cikgu akan menjalankan eksperimen untuk menentukan nilai voltan bagi pasangan elektrod yang berlainan dalam sel kimia ringkas. Cikgu akan terangkan terlebih dahulu bagaimana tindak balas redox berlaku dalam sel kimia. Baiklah, logam dengan nilai beza keupayaan elektrod yang lebih negatif atau kurang positif akan menjadi terminal negatif, iaitu anod. Logam ini akan melepaskan elektron dan mengalami pengoksidaan. Manakala logam yang dengan nilai beza keupayaan elektrod piawai yang lebih positif atau kurang negatif akan menjadi terminal positif, iaitu katod. Kation yang terpilih dalam elektrolit pula akan menerima elektron dan mengalami penurunan. Pernyataan masalah bagi eksperimen ini pula ialah bagaimanakah pasangan logam berlainan yang dicelup ke dalam elektrolit mempengaruhi nilai voltan sel kimia? Seterusnya, kita beralih pula kepada hipotesis eksperimen, iaitu pasangan logam dengan perbezaan nilai keupayaan elektrod piawai yang lebih besar akan menghasilkan nilai voltan yang lebih besar. Berikut adalah alat radas dan bahan yang diperlukan. Voltmeter, wayar penyambung dan klip wire, bika 100 ml, pita magnesium, kepingan cuprum, kepingan plumbum, kepingan zinc, kertas pasir dan larutan cuprum 2 sulfat 1 mol per DM padu. Apakah pemboleh ubah bagi eksperimen ini? Baiklah, pemboleh ubah yang dimanipulasi ialah pasangan logam yang berlainan. Pemboleh ubah yang bergerak balas ialah nilai voltan, manakala pemboleh ubah yang dimalarkan ialah isi padu dan kepekatan larutan cuprum 2 sulfat. Okey, jom kita jalankan eksperimen. Langkah yang pertama, gosok dan bersihkan sekeping pita magnesium dan satu kepingan cuprum menggunakan kertas pasir. Tujuan kita membersihkan pita magnesium ini adalah untuk menyingkirkan sebarang kotoran dan juga benda asing yang terdapat pada permukaan logam. Ini adalah logam yang telah dibersihkan. Seterusnya, cikgu sambungkan logam, kedua-dua logam tadi dan voltmeter dengan wayar penyambung dan juga klip wire. Seterusnya, cikgu akan celupkan kedua-dua logam ini ke dalam larutan cuprum 2 sulfat. Perhatikan bacaan voltmeter. Voltmeter menunjukkan bacaan 1.6 volt. Bacaan voltan bagi pasangan logam magnesium dan cuprum ialah 1.6 volt. Langkah-langkah eksperimen yang sama diulangi dengan menggantikan pita magnesium dengan kepingan zinc, seterusnya diikuti dengan kepingan plumbum. Berikut ialah keputusan yang diperolehi bagi eksperimen yang telah cikgu jalankan. Bagi pasangan logam magnesium dan cuprum, bacaan voltannya adalah 1.6 volt. Anod adalah magnesium, katod adalah logam cuprum. Bagi pasangan logam zinc dan cuprum, bacaan voltannya adalah 1.0 volt. Anod adalah logam zinc, manakala katod adalah logam cuprum. Bagi pasangan logam plumbum dan cuprum pula, nilai voltannya adalah 0.2 volt, anod adalah plumbum, manakala katod adalah logam cuprum.
Sebagai kesimpulan, didapati bahawa pasangan logam yang memberikan bacaan voltan tertinggi ialah pasangan logam magnesium dan kuprum, diikuti dengan pasangan logam zinc dan kuprum, seterusnya plumbum dan kuprum. Sekian, selamat belajar. Terima kasih.